saya nampak daripada 19 MOU ini, ada beberapa syarikat yang saya nampak dia tidak mempunyai track record. Itu antara persoalan yang ditimbulkan oleh Ahli Parlimen Titi Wangsa Johari Ghani semasa sidang Dewan Rakyat pagi tadi. Baru-baru ini Perdana Menteri ada membuat lawatan ke China dengan menyaksikan 19 MOU yang ditandatangani oleh syarikat-syarikat tempatan dan juga syarikat China yang berjumlah estimate 170 bilion. Soalan saya, adakah MITI ataupun MAIDA telah vetting through syarikat-syarikat ini sebelum membawa Perdana Menteri untuk menyaksikan menandatangani MOU tersebut? Ini adalah kerana saya nampak daripada 19 MOU ini, ada beberapa syarikat yang saya nampak dia tidak mempunyai track record. Beliau juga bertanyakan apakah langkah yang akan diambil oleh MITI untuk memastikan kita boleh merealisasikan 170 bilion ringgit sebanyak mungkin, antaranya bagi menghasilkan peluang pekerjaan untuk rakyat. Saya tahu kalau ikut statistik, mana-mana FDI yang kita bawa masuk, selalunya kita rely about 70%. If we can get 170 bilion ini 70%, dia boleh membantu dari sisi peluang pekerjaan yang sangat banyak kepada negara.